guys. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey tak? Okay, ini aku punya test. Okey. Hari ni aku nak tunjuk ke korang cara nak transfer iPhone lama keseluruhan semua WhatsApp apa semua ke iPhone baru. Okey. So first of all, korang mesti yang lama kena onkan Wi-Fi dengan Bluetooth. Okey. Nampak tak? Bluetooth kena on dan Wi-Fi. Wi-Fi tu Wi-Fi rumah kot. Yang penting dulu on lah. Okay. So dah on. Yang ni phone baru eh. Phone baru ni adalah iPhone 11 Pro. 256 dual SIM. Okay. Dan ni daripada handphone lama aku, iPhone 7 Plus. So cara dia. Okay, aku buka lah pegang. Okay, so hello kan. So hello. Ni kita refresh. Kita refresh dan okay, slide ni ada tak? Slide dia. So, okay. So, dah nampak setup new iPhone. Okay. Nama tak? Ke kabur? Kabur. Okay, dah setup new iPhone. Okay. Make sure iOS latest. Dan Wi-Fi korang kena kuat lah. Okay. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Yang penting sebelum ni, first WhatsApp dah settle. Kalau kau ada dua WhatsApp, business dengan WhatsApp, kau backup dulu. Dan iCloud. Okay, make sure korang backup iCloud. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Continue. Okay. Okay, nampak tak? So, scan je. Okay. So, ini, we scan kat atas je. Nampak tu? Okay, keep your iPhone near new iPhone while your information is transfer. Enter passcode. Okay, ni passcode yang lama lah. So, so lama. Okay. Alright. Now setting your iPhone. Saya terangkan sikit kot lampu ni. Kalau ni ring light aku apa beli. Saya lah kan nak di YouTuber ni macam-macam nge spend sikit. Sekejap. Kita terang lagi. Tak ada. Okay. So korang tahu tak berapa aku beli dua SIM ni? Saya korang tak tahu kan. Aku beli dengan harga RM3,080. Murah tak? Tapi iPhone dia tak dapat lah. Orang nak continue. Face ID, kena buat Face ID eh. Hold to self ID. Okay, started. Okay. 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 Kamu susah. Okay. So, continue. Move your head slowly to complete the circle. Okay. Alright, settle. Transfer for iPhone eh. Jangan ambil dari iCloud. Sebab iCloud kita nak memang transfer dari iPhone lah. Alright. Agree. Okay. Blah blah. Okay. Agree. Okay. You can disetting. Allow. Continue lah. Continue. iMessage. Continue. Semua continue lah. iSiri. Continue. Select your Siri language. In English. Okay, next. Message suara tu. Ni. Hey Siri into your iPhone. Hey Siri send a message. Hey Siri, what the weather like today? Hey Siri, set the timer for 3 minutes. Okay, and finally say, hey Siri, play some music. Tengok, member baru aku, Siri nama dia. Siri didn't quite get. The family say, hey Siri, play some music. Continue. Siri, press and hold the button. Press and hold. Okay. Improve situation. Have info about the share audio recording. Now. App magnetic. Share. Don't share. True tone display. Set without see without true tone display. You can change the latest display. Software update. Download and install. Yeah. So sekarang software update. Okay. Sekarang tengah tunggu untuk transferring data. So korang boleh tengok transferring data mengambil masa lama. So
tunggu saja. Okey. Okey, dah siap. So sekarang ni transfer complete. Baru pun dah buat. Tengah tunggu lagi. Okey. Jimbit kat tunggu. Okey, so aku sambung yang semalam tu. Dah siap, transfer complete. Kena keluar macam ni. Sekarang aku nak ambil SIM card baru aku. Dia lama. So form baru dah kaya macam ni. Dan dah kan semua dah ada lah. Okay, semua dah ada. So sekarang ni aku nak masukkan SIM card aku. Okay, jom. So masa ni lama jugalah. Tapi tak ada lama sangat kan. So this one aku nak ambil. Okay, ni pun aku nak kena buka SIM card dia. Continue. So sama kan. Tengok. Okay, ni aku nak buka. Yang ni casing kena buka lah. Of course casing kena buka. Yang ni ada dual SIM. So korang kena tengok. Dan so kalau korang tak, ni WhatsApp macam mana?